Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM menyangkal dakwaan sebuah portal bahawa kerajaan tidak mempedulikan mangsa banjir kampung orang asli Bukit Tadum di Banting, Selangor. JKM dalam kenyataan pada Sabtu memaklumkan penempatan dan pengurusan mangsa banjir kampung itu pada awalnya diuruskan oleh Jabatan Kemajuan Orang Asli JAKOA di Pusat Pemindahan Sementara PPS Sekolah Kebangsaan SK Bukit Tadum. Bagaimanapun selepas PPS itu dinaiki air, Pusat Kawalan Operasi Bencana PKOB menasihatkan dan meminta mangsa berpindah ke PPS SK Labuhan Dagang untuk keselamatan. PKOB akui dengan keputusan penduduk orang asli untuk tidak berpindah ke PPS yang disediakan, sebaliknya meminta kekal berada di sekitar kampung. Susulan itu, Tadum Resort Hill telah menyediakan kemah untuk penempatan sementara mereka menurut kenyataan itu. JKM memaklumkan, JKM Kuala Langat menguruskan pendaftaran mangsa dan menyalurkan segala keperluan asas dengan kerjasama badan bukan kerajaan NGO serta orang ramai. JKM Kuala Langat turut mengagihkan bantuan bekalan makanan dan barangan keperluan asas termasuk toto, kain batik, kain pelikat dan air mineral seperti yang diberikan di PPS lain. Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Datuk Seri Rina Mohamad Harun telah meluangkan masa di PPS tersebut dan menyerahkan bantuan kepada mangsa pada 22 Disember lepas manakala Timbalan Ketua Pengarah JKM Rosmawati Ishak turut menyampaikan sumbangan kepada Tok Batin Hadi untuk diagihkan pada keesokannya, menurut kenyataan itu.